Okay, hello my friend. Hari ni kita spin kacang box complete. Kacang box complete box. Harap dapat ni lah. M4 ni, tu je aku nak. Okay, thank you. Dapat apa please? Molten. Tolong lah please. Sokong. Apa global please, thank you global, just give me something. No, susah gila dah dapat ni. M4 please. Thank you. M4 please, please M4 please. I need M4. M4, alah. Oh come, okay, not bad. Yang siap pula, try. Tolong M4. Come. Info. M4. No! Bapak BP semak. Mana lah purple? Katuh lagi lah. Lagi taruh Pak Senal ni. Kom lah. Kena kom. Ayy. Hey. Belum global, ada global. Global tadi aku dapat info kan. Eh, salah lah. Tak try tu. Satu BP je. Tak apa lah, benda. Info base. Sokom. Berapa dah sokom aku ni? Sokom. Alah. Aduh. M4 please. 30 day. 90 day. 199 day. Sokom. Gua belah lagi. Apa dah sokong aku? 173. Aduh. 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 Delete lah. Apa dah tangan mana? Mana banyak hari ni? Delete. Shotgun 100. 104 hari. Mana? Oh semua ada tu lah. Ada, ada pasangan dia. Habis letar dia delete lah. Pada
Alah ngasok sama. Ish. P7 Tiger. Tak lah. Tapi ni pula try. Bismillah. Alah. Tak agak lah. Biar aku pergi ni ya. Yes. Tolonglah Sokom, tolonglah Sokom. Bukan AK Molten, please lah, please lah. RM10,000 je lah cukup. Apa lah. Tak apa-apa pun. Habis lah. Fuck. Lagi hina. Eh, alah lah. Tolong lah. Alah. Sokom. Thank you. My bad day. I appreciate it. Sokom. Thank you satu day. Thank you, thank you. Mana? Come on, come on. Purple please, purple please. Com 30D. Okay, cun. Not bad, not bad. Sokom lagi 3D, okay cun. Not bad. Okay, lepas 10,000 lah cukup lah. Apa dia je aku dapat hari ni? Dapat M4 Sokom dulu. Masuknya dulu ya. Lepas tu apa benda ni? Ni dapat SASS. Benda sampai spam bang. Nak buat apa? What do you mean man? Okay Molten. Tak apa-apa hari tadi, 7 hari dengan sehari kot. Tak tahu suka sehari-sehari ke. Happy 7 aku 145 jam. Please lah. Tolong lah besok. Apa je lagi? Tu je. Mengepek lagi weapon nama dia. AK Gold Moon 110 jam. Apa Sokom 200. Lepas dia punya Sokom lah. On macro. Hashtag macro on. Tak tahulah. So, gara berapa 211D ni. Gimana, woi. Okay lah. Tolong katakan subscribe, please. Satu subscribe, satu gems, please. Tolong support. Saya habis duit gila beli benda ni, semua ni. Anak tu. Dapat benda sama je. Aduh. Okay, tolong tekan subscribe, please. Tekan like, please. Dapat 1,000 video ni pun okey lah. Kalau ada tekan subscribe, tekan like, tekan bell tu ha. Aku tak tahulah sekarang ada bell. Tolong lah. Bye my friend. Nanti kita spin lagi. Bye bye.